Hai semua, so bertemu lagi kita dalam rancangan Masa Untuk Ratu. Hari ni Pika nak buat kuih keria baby. Tak ada gula, tak ada garam. So kita perlukan keledek, tepung gandum dan Pika letak tepung jagung sikit. Okay, so lepas tu kita potong keledek tu kecil-kecil supaya senang nak kukus nanti. Nak kukus ke, nak rebus ke? Kalau rebus boleh juga, tapi rebus tak berapa okey lah. Sebabnya kalau rebus, nanti zat-zat keledek tu semua pergi ke air. Lepas tu kita buang je air tu. Better kukus. Macam Pika-Pika guna steamer yang untuk baby ni. Sebabnya senang lepas steam tu dah boleh blend terus. Okay, now masukkan semua keledek yang dah dipotong tu kat dalam steamer ni. Masuk sampai penuh. Sampai habis lah kalau boleh. Kalau penuh, dah terlalu penuh, tak boleh nak masuk lagi, kena buat 2 trip. Okay, lepas tu dah penuh ni, dah habis, tutup, lockkan dia. Pusing, senang je kalau guna steamer baby ni. Lepas tu dah boleh letak dekat dia punya pot ni. Pot dia pun kena lock juga. Pusing sikit, lepas tu lock. Lepas tu kita kena check air. Air ada tak untuk steam? Tak ada. Sebab selalunya Pika kalau lepas guna memang Pika keluarkan air dia. Sebabnya tak nak dia berkarat. So lepas guna je basuh, keluarkan air dia. Jangan basuh yang dia punya pot ni eh. Basuh dia punya bekas tu je yang kita guna. Air ni kita terbalikkan, keluarkan. Okay, so Pika isi air bagi full. Okay, lepas isi air bagi full tu, tutup balik. Mana penutup ni dia. Tutup balik. Lepas dah tutup, kita pusing ke kiri untuk steam. Kalau pusing ke kanan, dia untuk blend. Blender ni beli kat Shopee je, 100 macam tu. Okay, dah siap pun. Nampak tak air dia dah turun kat bawah tu. Sebab air daripada yang kita isi tadi. Tengok, okay, Pika nak buka sekarang ni. Buka jeng. Alah, lambat pula. Nampak tak dia dah lembut. Kalau tak pasti dia dah lembut ke tak, boleh ambil garfu, cucuk-cucuk sikit. Sama macam kita masak kentang tu, kita tak tahu dia dah masak ke tak, kita cucuk-cucuk. Macam ni kita tengok pun kita tahu dia dah lembek. Dah senang nak blend ataupun lenyek-lenyekkan. Okay, so kita keluarkan penapis. Buang air yang air steamer tu, buang sebab kita nak guna pun. Okay, lepas tu kita masukkan balik dalam blender. Panas-panas tu kita tutup. Mana penutup? Oh, sorry. Masuk tepung ialah sekali terus. Tepung gandum, tepung jagung. Macam Pika-Pika suka dia macam banyak tepung sikit, so dia macam senang nak dibentuk. Tapi kalau nak lembut lagi, tepung tu boleh kurangkan. Okay, lepas tu tutup, lock dia. Letak balik kat dia punya pot tu. Lepas tu kita boleh blend dia. Blend pusing ke kanan. Okay, tu blend. Dia macam tak terlalu. Biasalah blender ni harga pun 100 je. So dia agak macam susah nak blend tadi. Kita guna manual lah, lenyekkan. Guna senduk nasi. Okay, lepas tu dah lenyek-lenyek, dia dah sebati. Inilah masa yang ditunggu-tunggu. Masa yang ditunggu-tunggu iaitu membentukkan kuih keria. Kita buat je lah baby size sebab senang sikit diorang nak pegang. Okay, bulat-bulat-bulat kan. Lepas tu bila dah bulat macam bola tu, lenyekkan sikit. Lepas tu kita try buat lubang kat tengah. Kalau rasa tak cantik, kita boleh buat lagi sekali. Lepas tu macam Pika kan, Pika letak banyak tepung sikit supaya dia senang nak dibentuk kan. Tapi kalau korang nak lagi lembut, nak lagi rasa keledek tu, kurangkan tepung. Tapi bila korang bila mami-mami buat ni, dia akan lekat-lekat kat tangan. So kenalah letak tepung sikit kat tangan supaya tak nak melekat. Okay, macam Pika kat dalam tu dah banyak tepung, so dia senang lah. Dia macam dia tak adalah keras sangat, tapi dia senang dibentuk. Macam tu. Okay, kita habiskan semua adunan kita, buat sampai habis. Comel-comel je untuk baby-baby makan ni. Tengok tu, senang je kan. Lagi satu, kuih keria ni boleh buat
untuk mami-mami yang bekerja, kuih kering ni boleh buat waktu mami off day. Lepas tu kita simpan sejuk beku, kita frozen kan dia. Bila nak guna je baru goreng. And then kalaulah contoh tak ada kledik, boleh juga buat guna kentang. Kita boleh buat guna labu. Tapi sukatan untuk tepung tu kena agak-agak lah. Kena agak-agak tengok dia, tekstur dia keras ke, lembek ke. Okay. Lagi satu, sebenarnya orang lain kalau buat kuih kering ni, diorang tak letak tepung jagung, tapi pika yang saja nak letak. Sebabnya tepung jagung ni, kalau kita letak kat kuih kering ni, nanti dia akan macam ada crunchy-crunchy sikit. I suka yang macam ada crunchy-crunchy tu, sedap sikit. Bentukkan sampai habis. Tengok, senang je. Budak kecil pun boleh buat. Tengok sekarang dah dapat 1, 2, 3, 4, 5. 5 kira dah. Sekejap dah dapat 5. Tapi I dapat rasa kalau mami try buat, mami lagi terer daripada I. Sebab Pika ni baru first time buat kuih keria. Selama ni try buat kuih donat je. Kuih, kuih, kuih. Tengok nak bentukkan pun macam teragak agak, teragak agak. Tapi okey lah, hasil dia not bad kan. Sekarang ni Pika nak habiskan adunan ni dulu, buat sampai habis. Lepas tu boleh goreng sikit, lain sikit, simpan untuk esok ke lusa punya minum petang. Tapi kalau tak silap Pika, untuk buat kuih donat ke kuih kering ni, diorang ada acuan diorang kan. Kalau rasa mami-mami yang tak boleh nak buat bentuk macam ni, bolehlah beli acuan tu. Tapi sebenarnya kalau tak boleh nak buat bentuk donat ni, buat bentuk bulat tu je pun dah ok. Buat bentuk bulat tu, lepas tu goreng. Senang je. Cuma dia tak ada lubang tengah tu lah. Tapi still ok. Lagi satu, sebenarnya adunan ni kalau tambah cream cheese sikit ke, oh sedapnya. Jadi cream cheese. Cream cheese, kalau kita buat bentuk bulat-bulat, cream cheese ball. Sedapnya nama. Nama pun dah sedap, belum makan lagi. Wah, banyak juga kan dapat. Satu adunan ni boleh tahan banyak. Padahal tadi guna kledik, 1, 2, 3, 4 kledik je. Itu pun yang kecil-kecil. Akhirnya sampai juga ke adunan yang terakhir. Okey, ni yang terakhir. Kita betul-betulkan sikit. Make sure dia bentuk macam donat. Rapat-rapatkan sikit. Kalau tak jadi, genggam balik. Genggam balik, lepas tu kita buat baliklah adunannya. So ni lah dia hasilnya. Kita dapat dalam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. Banyak juga. Okay, macam biasa, panaskan kuali, tuang minyak dan kita boleh start menggoreng. Macam hari ni Pika goreng mungkin dalam 3-4 pieces dulu untuk minum petang hari ni. 1, 2, 3. Oh, 3 je lah dulu. Okay, lepas tu macam biasalah terbalik-terbalikkan dia sebab nak sebati. Macam minyak ni Pika guna minyak zaitun, olive oil yang make sure untuk menggoreng eh. Jangan yang untuk titis-titiskan je, sebab yang titis-titiskan tu tak boleh panas sangat, tak boleh kena panas maksudnya. Lepas tu kita terbalik-terbalikkan macam biasa supaya dia sebati, supaya dia masak sekata.
Swati tu adunan. Oh, boleh empat lah. Dah tambah lagi satu. Sebabnya dah ada empat biji. Dah ada empat biji. Bolehlah, cukup lah. Untuk ratu, satu, dua, tiga. Mak dia satu. Mak dia mesti nak kena rasa sebab mak dia yang buat kan. So, bila dah masak tu, kita dah boleh hidangkan. Ni untuk bagi dia serap minyak kejap. Lepas tu, kita letak pinggannya untuk kita hidangkan kat ratu. Tada! Sedia untuk dimakan. Nyam, nyam, nyam. Nyam, nyam, nyam. Sedapnya. Okay, bye-bye.